Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Cikgu Fahmi. Dan kali ini kita live untuk kita belajar bersama serentak. Tapi kali ini dengan tiga kaedah. Okay, so yang bersama dengan Cikgu hari ini, kita dah ada Nurin Jazlina. Dia boleh masuk. Nek Linda, hai. Wan Rasfatini, hai. Sakinah Jizin, hai. Hai, hai. Jangan bye-bye lagi, bye-bye kemudian. Okay, so siapa yang dah masuk boleh boleh hai-hai. Cikgu hai-hai juga kat sini juga. Okay, so sementara cikgu tulis nombor satu apa yang boleh awak buat sementara tunggu. Sharekan video ni sebab cikgu rasa this is public video, so semua orang boleh tengok. Yang kedua, mungkin awak boleh turn on notification andai kata awak terlepas kelas-kelas cikgu yang sebelum ni. And as you all know, kami di PTTI, kita orang share video, sharekan pengajaran hampir setiap hari kecuali Sabtu dan Ahad. Okay, sepanjang PKP ni, so anda kata awak tidak join mana-mana kelas, why not join live kami di PTTI untuk belajar. Okay, dalam PKP ni jangan buang masa. So, sementara tu cikgu tulis dulu apa kita nampak hari ni. Hai Micha. Hello Alia. Afif Jazimin, Alhamdulillah cikgu sihat. Cikgu rasa macam makin tembam sikit. Okay, okay kot. Okay. Hai Alif. Okay, kenapa juga video tidak keluar lagi? Rasa dia sampai masuk kepala sampai kat sini. And modern kita buat. Persamaan serentak. Okay. Soalannya, okay. Hai Zahri Furkan. Say my name eh. Oi, boy. Atau seperti itu. Rabah Azimi. Hai Rinchan. Waalaikumsalam. Hai Akmal Zuhair. Hai Fauzi Syami. Syami. Oh, bukan Syami yang cikgu sebut tu kan? Hai Gilbert. Okay, assalamualaikum semua. Harap semuanya sihat. Okay, tolong sharekan video ni ke ramai-ramai orang supaya ramai lagi boleh join. Kod lah dekat kawan awak yang dia kata dia nak join tapi macam dia lupa ke kan. This is the time lah. Okay, button share dekat bawah tu in case tak tahu. Cikgu tahu tu sahaja je. Okay, cikgu assume suara cikgu didengari dengan baik. Sis awak pun balas komen dengan okay juga. So cikgu assume awak dengar. Cuma cikgu kurang dapat pastikan mana cikgu punya kiri dan kanan paling jauh. So cikgu rasa sini paling jauh. Okay, so nampak sampai sini insyaAllah. Okay, so cikgu tanda sikit lah. Okay, ada tanda dah sini. Dan hujung sana probably sampai sini. Okay, so cikgu ada ruang yang besar tu lah. Okay, so hari ni kita nak buat apa? Kita nak buat tiga kaedah penyelesaian bagi persamaan serentak. Okay, so matematik model ni, kita tengok yang pertama kita ada, sebenarnya ada empat. Sebenarnya ada empat. Tiga ni tak termasuk kalkulator lah. Cikgu tahu awak boleh pakai kalkulator, so cheap. Okay, so persamaan serentak yang pertama adalah menggunakan kaedah penggantian. Yang kedua adalah penghapusan. Yang ketiga adalah matriks. Macam tu kerja matriks. Yes. Okay. Okay, nampak. Hai Amir Faris. Siapa lagi tu? Waalaikumsalam Amir Faris. Atau Zenith. Hello Hanis Ramirez. Zenith Ramirez. Orang Spanish ke? Ya, berhentam je. Biasa dengan Ramirez ni dalam cerita je. Okay, alright. Okay, mari kita mulakan. First kali, soalan dia apa? Nak mula soalan tak ada. So, soalannya adalah entah apa eh. Kita ada, let's say kita ada X tambah dengan Y per 3 sama dengan 1. Okay, and then satu lagi kita ada, ada apa eh? Kita ada
sini 3, so mungkin 3x. Lepas tu tolak dengan y sama dengan 9. Okay, so this is the question. Inilah soalan. Okay, so apa kita nak buat hari ni lah, kita nak buat ini dengan ketiga-tiga kaedah ni. Okay, so cikgu akan buat penggantian dulu. And then cikgu Padam buat perhampusan pula. Cikgu Padam, and then cikgu matrix, and then Padam. Okay, tapi cikgu perlukan bantuan awak dulu. Sebab apa? Soalan ni, soalan serentak ni boleh diselesaikan dengan kalkulator. Jadi setiap kali awak dapat soalan ni, jangan risau, jangan ragu-ragu. Dapatkan jawapan awak dengan, dapatkan jawapan dulu dengan menggunakan kalkulator. Okay, jadi bila awak buat tu, awak tahu matlamat awak berapa, iaitu awak tahu jawapan dia sepatutnya dapat berapa. Okay, jadi siapa yang masih tak tahu menggunakan kalkulator lagi, kita start dengan kalkulator paling mahal sekali. Macam biasa, kalkulator paling mahal, tekan mode. Cikgu tunjuk dekat sikit. Cikgu try tunjuk dekat sikit. Okay, so siapa yang masih belum tahu, kecing, okay. So first kali tekan mode, okay, and then tekan negatif ni, button negatif ni, kecing. Live ni akan di save. This is in Facebook. Ia dia akan save. And tajuk ni form berapa? Sebenarnya tingkatan 3, tapi bab ni diulang semula dalam dalam SPM. Okay, so kita nampak kat situ. Okay, cikgu lagi sekali cikgu ulang untuk calculator. So kita ada, first kali kita tekan mode, and then kita tekan negative sini ha. Okay, and then tekan simultaneous equation, iaitu 1. Lepas tu kita masukkan unknown 2. Okay, hi Nazira. Okay, jangan lupa sharekan cikgu punya live ni, okay. Lepas tu, okay, kita akan masukkan nilai-nilai ni. Kat sini kita ada X kita, kita ada Y kat sini, kita ada 1 kat sini. A1 adalah nilai di hadapan X. Jadi kita masukkan nilai di hadapan X tu adalah 1. Okay, mana tekan sama dengan. Yang kedua, nilai dia adalah 1/3. And then yang ketiga, nilai C1 adalah 1 juga. Okay, alright, yang seterusnya kita masukkan nilai A2, iaitu 3. Kemudian negatif 1, masukkan sekali negatif, jangan lupa. Dan masukkan 9. Tada! Dan kita dapat jawapan nilai X sama dengan 2 dan juga negatif 3. Okay, 2 dengan negatif 3. Macam mana pula dengan kalkulator lain? Benda yang sama, cuma contohnya yang ni ha. Ni kalkulator ni agak klasik lah bagi cikgu. Okay, so tekan mode, and then cari dekat equation number 5 tu, nombor 5 equation. Okay, and then persamaan serentak adalah nombor 1, and then awak masukkan je lah sama macam tadi. Okay, yes. Untuk MS MS, sorry cikgu dah tak ada kalkulator tu. Sorry sebab dekat rumah cikgu ni tak ada barang murah. Cik tak adalah. Okay, untuk kalkulator MS, nombor 1, awak tekan equation tu sebanyak 3 kali sampai awak nampak EQN. Sorry, tekan mode 3 kali sampai dapat EQN. Lepas tu kat situ dia akan keluar. Lepas tekan EQN 1, awak akan keluar. Dia akan nampak situ unknown. Unknown tu kita ambil 2. Sebab apa? Unknown tu merujuk kepada ni, unknown 1, unknown 2. 2 unknown. Okay, so 2 unknown lah. Selepas ambil 2 unknown tu, awak masukkan nilai A1 dia, iaitu nombor di hadapan X. B1 lah nombor di hadapan Y, as in 1/3. And then C1 dekat sebelah sini. Okay, A2, B2, C2. And then kita akan dapat jawapan X sama dengan 2, Y sama dengan negatif 3. Kan? Dan lupa jawapan apa dia, 2 dengan negatif 3. Okay, so now kita dah tahu dah bagaimana dia ni, macam mana cara dah dapat dah. Kita dah tahu dah matlamat kita, iaitu nak dapat matlamat. Jawapan dia mesti ni, jangan lari lain. Okay, mesti dapat ni. Okay, jadi dah tahu jawapan dia, mari kita buat jalan kerja. Sebab soalan ni akan keluar dekat kertas 2, which is dia require kita untuk kira buatkan jalan kerja. Tapi jangan risau, dah senang lah. Sebab apa? Kita dah tahu dah jawapan dia berapa, kan? Tinggal untuk jalan kerja je. So, yang pertama, mari kita tengok penggantian. Penggantian ni dia, cikgu personally suka penggantian. Sebab
Dia cara dia tak perlu, dia tak perlu kebijaksanaan sangat. Awak boleh buat dengan follow the flow. Flow dia sama every questions. Okay. So yang pertama, kita labelkan persamaan ni sebagai persamaan 1. Ini pula adalah persamaan 2. Cikgu nak terbalikkan. Yang ni 1, yang ni 2. Kerana apa? Cikgu nak yang senang tu 1, yang ni senang. Yang ni ada pecahan macam macam maybe susah sikit lah. So kita pakai yang 1 ni, okay? Now, kita akan gunakan teknik yang dibagi nama 1, 2, 3, which is this is 1 and then 2 and then 3. Mungkin sebelah sini cikgu tulis sebab dia pendek je. Okay, 1 dengan 3 pendek, 2 yang paling panjang sekali. So dia perlukan ruang yang lebih besar. Okay, 1. Nampak 1? So kita ambil 1. Persamaan 1, iaitu 3x tolak y. 3x tolak y sama dengan 9. Okay, kemudian kita nak tinggalkan y sorang-sorang. Okay, sebab teks ni depan dia ada 3. So apa kata kita tinggalkan y. Okay, jadi cikgu akan pindahkan y ke kanan dan 9 ke kiri. So kita akan dapat y sama dengan 3x tambah 9. Bukan tambah, tolak saja teks. Okay. Okay, so y ke sana dia positif, 9 balik ke sini dia jadi negatif. Okay, so ini adalah persamaan ketiga kita. Ini yang ketiga. So kalau 3, awak boleh terus letak sini. Ataupun kalau tak nak, biar situ. Tapi cikgu suka letaklah sebab cikgu dah tahu apa. Jadi letakkan y dekat sini. Y sama dengan 3x tolak 9. Okay, alright, tinggalkan tu dulu. Kita pergi dekat yang kedua. Yang kedua apa? Ni 2. Dah sudah 1, sekarang 2 pula. Okay, 2. Kita ada x tambah dengan y per 3 sama dengan 1. Apa kita nak buat kat sini lah, kita gantikan y, y ni dengan nilai y kita dah dapat. So x tambah y per 3 sama dengan 1. Y kita adalah 3x tolak 9. Okay, okay, dekat sini pula apa kita nak buat. Okay, kita boleh pilih untuk potongkan. Maksudnya bahagi, 3 bahagi dengan 3 dapat 1, 3 bahagi 9 dapat 2, 3, okay, dapat 3. Jadi ia meninggalkan kita x tambah x tolak 3 sama dengan 1. Okay, so 3 ni tak ada jugalah, dia jadi 1. Okay, alright, sambung. X tambah x kita dapat 2x tolak 3 sama dengan 1. 2x sama dengan 1 tambah 3 dapat 4. X sama dengan 4 bahagi 2 dapat 2. Okay, jadi mari semak. Alamak, oh ya ke? Okay, okay, kat bawah tu tak nampak eh. Okey, sekarang nampak paling bawah sekali adalah y sama dengan 2. Okey, tak nampak apa yang cikgu tulis. Oh, alright, alright. Okey, so sementara awak mungkin nak salin, nak hadam dulu ataupun nak menampakkan balik apa yang cikgu tulis. So cikgu masa untuk awak tengok-tengokkan dulu. Okey, yang nak masukkan nombor tak dapat tangkap. Okey, Faris terlepas yang bab kalkulator tu eh. Tak apa Faris, nanti cikgu tunjuk balik sekali sebelum kita habis kelas. Alright, cikgu ulang balik semula bab macam mana kita nak tengok guna kalkulator tu. Tak nampak apa yang cikgu tulis. Ada dekat sini, cikgu dah up dah. Alright, cikgu rasa cikgu dah turunkan. So okey kot, boleh nampak kot. Okey, dah nampak dah eh. Okey. Alright, alright, alright. Come on.
Okay. Ha, cikgu rasa nampak je. Okay, cikgu nampak semua? Alright. So, 1, 2 dah sudah. Kita dah dapat nilai X2, betul? Kita dapat tadi 2. Okay, and then sambung yang ketiga. Sambung. Berapa markah? 4 markah kebiasaannya. 4 markah ada, 3 markah ada. Bergantunglah. Tapi biasanya 3 markah cukup kalau yang senang ni. Okay, mari kita tengok yang seterusnya 3. X sama dengan 2. Kita dah tahu dah X ni sama dengan 2. Maka kita masukkan dekat sini Y sama dengan 3 X tolak 9. Maka Y sama dengan 3 darab 2 6. 6 tolak 9 dapat negatif 3. Dan jawapannya pun sama, negatif 3. This is why kita panggil dia 1, 2, 3. Okay, sebab langkah dia memang 1, 2, 3. Senang je. Okay, 1, 2, 3, ABC. Okay, itulah dia kaedah penggantian. Mungkin soalan ni senang. Kalau even ada soalan yang lebih susah pun, method dia sama, jangan risau. Okey je, boleh buat. Sama, 1, 2, 3. And kaedah ni cikgu ajar even bukan hanya pada pelajar tingkatan 4 atau tingkatan 5. Tingkatan 1, no. Yes, tingkatan 1 dah belajar benda ni dah. So yes, memang cikgu ajarkan teknik 1, 2, 3 ni. Okay, alright. Seterusnya cikgu nak tunjuk bagaimana kita nak buat dengan penghapusan. Sebelum tu, okey ke? Okey, okey. Alright. Okey, cikgu kena rapat dengan ni lah. Kalau tidak nanti apa? Kalau tidak nanti awak nampak line cikgu apa? Jual line cikgu je. Okey. Sorry, tak ada jual line je lah. Okey, kita padam. Okay, now, seterusnya adalah kita nak buat penghapusan. Okay, penghapusan ni dia senang juga, tapi dia memerlukan beberapa keputusan untuk awak buat. Awak perlu decide beberapa benda. Yang pertama, first kali cara dia, kita salin je ni. So, kita ada X tambah dengan Y per 3 sama dengan 1. Mungkin cikgu nak tulis sini dalam bentuk 1/3y, so dia nampak lebih mesra. Okay, and then 3x tambah bertambah tolak y sama dengan 9. Okay, okay, lepas tu kita pun nak hapuskan dia. Untuk hapuskan dia ni, okay, soalan yang pertama kita adalah nak hapus siapa? Okay, so nak hapuskan siapa? Sebenarnya it's up to you. Cikgu prefer dalam kes ni, cikgu nak ambil X sebab dia nampak lebih senang. Nak buat Y pun okay je, tapi cikgu prefer untuk ambil X. Okay, so kat sini jawapan kita adalah kita nak hapuskan X. Because why? Because kita tak suka sama X kita. Okay, so untuk samakan, untuk hapuskan X, kita mestilah samakan. Which is, datang ke soalan yang kedua, sama ke? Sama ke? Okay, kalau tak sama, macam mana nak samakan? Sebab syarat dia mesti sama. So macam mana nak samakan? Kita akan darab ini dengan semua ni dengan 3. Okay, sebab kita nak jadi 3, so kita samakan dengan 3. Jadi selepas darab apa jadi? Dia jadi 3x tambah 3x tambah y. Okay, 3 darab 1 per 3 dapat y, sama dengan 3 darab 1 jadi 3. Okay, yang bawah ni tak apa-apa, kita salin balik. 3x tolak y sama dengan 9. Okay, dah dapat ni, dah sama dah. Kita kena decide yang ketiga, tambah ke tolak. Untuk hapuskan 3x, untuk hapuskan x, kita kena tambah ke kena tolak? Kita kena tolak. Jika kita tolak, maka semua yang lain-lain pun kena tolak. Okay, so 3x tolak 3x, kosong. 1y tolak negatif y, dapat berapa? Dapat 2y. 3 tolak 9 dapat berapa? Negatif 6.
Okay, kita ada RM3, kita tolak 9, maka kita dapat negatif 6. Jadi, Y kita sama dengan negatif 3. Mana dapat? Negatif 6 bahagi dengan 2. So, ni yang pertama, tada. Okay. Langkah yang seterusnya adalah, awak nak cari nilai X. Macam mana cara dia? Masukkan Y ke dalam. Okay, masukkan je. So, mana kita ada X tambah dengan 1 per 3 Y sama dengan 1. Gantikan Y ni dengan negatif 3. Okay, ping pang. Lepas tu maka kat sini kita bawa ke sana. So X sama dengan 1 tolak 3 jadi negatif 2. Ha. Okay, cikgu saja buat salah tu. Cikgu tahu saja. Sebab apa? Anda katalah awak dapat lain. Jawapan kita sepatutnya 2. Apa hal dapat negatif 2? Bila berlaku benda ni, awak alert. Okay, kat mana silap? Kat mana silap? Awak perasan kat mana silap, betul? Ha, bukan sini. Sini sepatutnya jadi. Jadi apa? 1 tolak 1 tambah 1. Ni potong, kita dapat negatif X tolak 1, pergi ke sana jadi 2. Lepas tu salah lah jawapan ni. Okay, mari kita tengok lagi sekali. Tengok, ni potong kita dapat negatif 1. So kita ada X tolak 1 sama dengan 1. Okay, negatif 1 bawa ke sana, maka dia jadi 1 tambah 1, dia jadilah 2. Okay, so dapat 2. So inilah tujuannya. Sebab itulah kita kena buat. Buat guna kalkulator dulu. Jadi kita tahu kita boleh expect apa jawapan kita. Okay, sama dengan kita. Okay, daripada Nurul Nadia. Cikgu, bab persamaan serentak ni sama je ke macam matematik lower form? Yes, sama. Cuma mungkin satu soalan dia lebih sukar sikit, tapi tak ada susah pun. Sebab cikgu sendiri pernah gunakan, pernah bagi contoh soalan SPM kepada pelajar tingkatan 1 dan diorang boleh jawab. Okay, dengan kaedah yang sama juga. Cuma diorang buat lambat sikit lah. Sebab diorang tak pandai guna kalkulator lagi, kan? Diorang tak pandai nak tolak-tolak ni, diorang masih lambat lagi, kan? Tapi awak kena buat cepat lah. Okay, yes, dia sama je sebenarnya. Yang berlainan adalah persamaan serentak dalam AdMats KBSM. Okay, AdMats KBSM dia lain sikit. Sebab dia melibatkan garisan yang lurus dan juga garisan yang linear. Dan satu lagi set tu adalah dia melibatkan 3 unknown. Nah, yang ni 2 je, X, Y. Dia melibatkan 3 unknown, maksudnya dia ada X, Y dan Z. Yang tu AdMats lah, student-student AdMats. Okay, tapi kaedah sama je. Faham bosan ni, sama je cara dia. Okay, kena fahamkan konsep dulu. Okay, mari cikgu tunjukkan kaedah yang terakhir, iaitu kaedah matrix. Okay, by the way, okay ke? Dua kaedah ni, penggantian dan penghapusan, semua orang faham? Kalau faham, tolong bagi cikgu komen apa? Komen faham, lepas tu bagi belanja cikgu love ke? Cikgu macam kurang kasih sayang. Okay, bagi love sikit. Tapi tak banyak, sikit je. Pegang phone macam ni, kau tekan cikgu. Sikit je, tak banyak. Okay, tu dia, terima kasih. Terima kasih. Okay, kita pergi ke kaedah yang seterusnya. Okay, now kaedah matrix. Okay, kalau kaedah matrix, kita kena susun dia dalam bentuk matrix lah. Okay, iaitu yang pertama sini depan ni adalah 1. Lepas tu kita ada 1 per 3. Lepas tu kita ada 3 ni pula, 3 dan juga negatif 1. Okay, and then darab dengan X dan Y lah. So X, Y sama dengan, jawapan dia itu 1 dengan 9. Jangan pandai buat 1 per 9, salah. Ini matrix, bukan pecahan. Okay, okay. Kaedah matrix ni dah disusun begini. Kita nak cari nilai X dan Y. So kita nak pindahkan
satu ni, ni matriks yang pertama ni ke sebelah sini tuan. Bila dia ke sana, maka dia akan jadi matriks songsang. Okay, so dia akan jadi macam mana? X, Y. Okay, tengok macam mana kita buat, cikgu buat matriks songsang. Yang pertama, dia mesti ada satu per, okay, kurungan. Dan yang belakang ni, bubur belakang, 1, 9. Oi, tak sama. Okay, 1, 9. Perhatikan nombor atas ni. Awak nak ingat dia, kita ingat pangkah. Ada student dia suka ingat cara lain, which is okay juga. Okay, cikgu suka just pangkahkan je. Okay, apa nak kita buat selepas pangkah? 1 darab negatif 1, berapa? Negatif 1, letak kat depan sini. Lepas tu letak tolak. Okay, 3 darab 1 per 3, berapa? 3. Ha? 3 per 3 iaitu 1. Okay, dah. And then 1 dengan 1 ni kita akan selesaikan kemudian. Dalam kurungan ni pula, 1 dengan negatif 1 apa? Tukar tempat. So dia jadi negatif 1, 1. Tukar tempat. Yang kedua adalah 3 dengan 1 per 3. Kita tukar simbol. So dia jadi negatif 3 dan negatif 1 per 3. Okay, mari kita selesaikan ni sikit. So dapat 1 per negatif 2, which is kita boleh tulis macam ni juga. Okay, and then kita ada negatif 1, negatif 3, negatif 1 per 3, 1, 1, 9. Okay, daripada sini awak dah boleh dah dapat markah penuh dengan hanya menulis jawapan dekat sini. Sebab langkah terakhir ni hanyalah kira semua ni. So, X, Y, dan letakkan 2, negatif 3. Siap. Awak tidak perlu darab tunjukkan jalan kerja ni, tak perlu dah. Sebab benda ni boleh dicongang. Okay, so boleh terus tulis. And plus, semua orang tahu guna calculator. Okay, tapi tunjuk yang apa, calculator tu untuk kira dalam ni lah kan, untuk student yang tak tahu tu. Okay, dia kira-kira ni. Jadi, rather than kita tunjuk jalan kerja yang guna calculator tu, kita boleh terus tunjuk jawapan yang kita dah cari. Itulah tujuan dia kita buat ni in the first place. Okay, yes. Okay, yang kat sini ni ada student dia suka letak A, D, B, C. Boleh juga AD tolak BC. Okay, akronim dia ada ingat? Siapa dia nak kongsi akronim? Akronim untuk ADBC. Cikgu pernah mengajar, cikgu pernah buat satu kelas, bukan kelas lah, bengkel di sebuah sekolah menengah. Macam-macam dia punya ni dia, akronim dia. Antaranya, kejap ya, cikgu cuba ingat. Anak, datuk. Apa benda tak? Ada buku cerita kot. Tak ingat. Tak best dia punya tu. Tapi cikgu rasa dia macam-macam lagi. Cikgu tak ingat. Tapi entahlah, cikgu tak pasti. Mungkin ada student yang perlukan akronim. Tapi ada kelemahan tentang mengingat dengan cara akronim. Kadang-kadang benda tu dah semudah ADBC. Tapi bila kita nak ingat akronim, kita kena ingat akronim tu cerita panjang pula kan. Tu satu cara lah. So jadi awak kena alert lah. Macam kadang-kadang ada certain benda tu yang terlalu mudah, tak perlu akronim pun. Okay, tapi kalau perlukan, masalahnya an akronim ni kunci dia bukan pada ingat cerita tu, tapi cerita tu mesti kelakar. Mesti kelakar, mesti seronok, mesti yang buat awak teringat-ingat. Kalau boring macam ADBC apa? Ada baca. Dia boring jadi tak ingat. Tahu. Okay, so kena buat cerita yang menarik, barulah awak ingat kan. Cerita-cerita menarik ni kita ingat. Cerita bosan kau tak ingat kan? Okay, Micha, tak faham apa kau ni? Ha? Apa yang awak perlu jelas, apa yang cikgu perlu jelaskan? Matrix so easy, betul. Faham sikit je cikgu, tak apa. Video ni dah mudah dah. Apa yang awak perlu buat adalah awak ulang lagi ni. Ulang lagi. Okay, ataupun awak test dengan soalan lain. Cari soalan yang mudah yang lebih kurang sama. Okay, boleh? Langkah dekat sini lah. Langkah senang. Langkah dia memang macam ni je. Chill je, relax je. Okay, pelan-pelan. Okay ke? Alright. So, cikgu nak pergi ke soalan yang, bukan soalan pun apa ni, cikgu nak pergi ke
bahagian terakhir dalam live cikgu hari ni, iaitu which one. So bila awak dapat soalan ni, kaedah manakah yang wajar awak gunakan? Siapa tahu kaedah mana yang wajar awak gunakan? Boleh kongsikan sikit kot apa yang awak rasa, mana yang best. Maksudnya kalau keluar soalan, nah soalan, okay, kita nak pakai kaedah mana? Okay, so awak prefer kaedah mana? Okay, kongsikan. Bujik kot kat lag, delay sikit lah internet dia. So, okay, awak jawab dulu. Matrix, okay, macam prefer matrix sebab senang kot. Okay, lagi yang lain, penggantian maybe, yes. Okay, bagus, penggantian seronok. Matrix dan hapus, bagus, yes. Okay, tapi ada tapi yang tak best kan. Tapi matrix dia ada soalan khas dia sendiri. So ada satu soalan tu memang akan cakap, okay, gunakan kaedah matrix. Okay, untuk soalan persamaan serentak, persamaan serentak dia akan bagi tahu tidak dibenarkan menggunakan kaedah matriks. Jadi awak ada dua kaedah ni, so kena pilihlah. So jawapan dia adalah awak kena ikut soalan. Ada soalan soalan matriks, dia memang kena minta gunakan cara matriks lah, obviously. Okay, ada soalan tentang penggantian ataupun persamaan serentak, dia akan minta kita guna salah satu ni. Setakat ni dia tak specifykan which one. So maknanya awak boleh mahirkan diri sama ada dengan satu atau dua ni, tak kisah. Tapi cara ketiga ni awak kena tahu. Cara salah satu dulu dah tahu pun dah cukup dah, dah boleh buat dah. Okay, so tu jawapan bagi bagi soalan nak buat yang mana. Okay, so kena at least kena tahu 1-3 ataupun 2-3. Okay, alright, so itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. So cikgu harap ia membantu. And selepas ini kita ada sharing daripada cikgu Nadia. Code, cikgu tak tahu apa kata, pergi tengok dekat group Naskah SPM 2020. Okay, just type kat situ. Sorry, bukan type macam ni. Macam ni dah sekarang, korang pakai handphone banyak kan. So gunakan gunakan tu untuk pergilah ke group Naskah SPM tu. Okay, so lepas ni ada biologi pula dengan cikgu Nadia cikgu rasa. So pergilah tengok apa dia ada. Okay, alright. So itu sahaja daripada cikgu. Yes, so cikgu ambil kesempatan ini mengucapkan selamat berbuka. Bukan sekarang, kejap lagi, malam nanti. Okay, dan selamat menyambung puasa. Dan kita pun dah hampir ke penghujung Ramadan. Dan cikgu harap awak terus fokus untuk beribadah. Okay, kalau awak belajar pada malam tu, maknanya awak telah belajar pada malam Lailatul Qadar. Maknanya awak dah belajar selama 1000 bulan. Kan, in a way. Okay, so akhir kata, terima kasih banyak-banyak. Salah dan silap, padan muka. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.